sebab aku nampak ada pokok anak-anak pokok yang perlu dijaga kat dalam ni. Jadi saya kawasan lapang sikit kan, yang mungkin kita boleh sama-sama jaga kan. Tapi kawasan ni sangat menarik lah. Okay, so enjoy video apa yang di share behind the scene 180 detik pemburu. Okay, kita tengok. Okay, kawasan ni tak boleh nak shoot aku rasa, sebab dia orang tengah membaik pulih. Ada kawasan yang best lah tadi, tapi tak boleh masuk juga sebab dia tengah membaik pulih. Jadi kawasan atas daripada ni mungkin kita boleh main. Kita cuba main lah kan. Aku juga mencari kawasan-kawasan bukit untuk kita tengok macam mana lah kan. Aku rasa macam penat lah. Besar siuk botanical garden ni. Selalu Pera juga.